Yang kita perlukan adalah ikan cencaru yang telah dipotong belakangnya. Okey, memandangkan kita ada 2 ekor ikan, jadi kita boleh buat 2 jenis lah. Satu kita gunakan sambal gila, satu kita gunakan sambal sewel. Dua-dua ni datang daripada Bettyskitchen. Senang je. Kita gunakan serbuk kunyit dan juga garam. Kita lumurkan pada ikan kita. Letak sedikit garam. Kita lumurkan dia. Sekarang kita sumbatkan ikan ni dengan sambal gila daripada Bettyskitchen. Masukkan dia. Sumbat je. Tak susah pun nak masak ni sebenarnya. Okey, sumbatkan, ratakan. Macam tu. Okey, satu. Okey, lepas tu kita masukkan dia ke dalam kuali.